Hei, ini rompakan tau. Serahkan duit semua. Alamak, kena rompak lagi. Hey, bos, nak tanya sikit boleh? Ya, silakan. Apa motifnya kita menyamar dari perempuan ni, bos? Awang tu budak baik. Dia takkan pukul orang perempuan. Paling kuat benda terpeling je. Kita buat manja-manja sikit, kang. Dia mesti cair punya. Lepas tu, kita larilah dengan duit rompakan. Eh, apa sah suara macam laki pula tu? Eh, mana ada? Kita orang ni perompak-perompuan tau. Dah, serahkan duit tu cepat. Macam ada masalah je, Encik Manager Bank. Ni ha, cik puan kita ni nak rompak duit bank pula. Mana ada nak merompak? Kita orang bergurau je lah tadi. Kita orang ni seorang perempuan. Takkanlah nak buat kerja macam gitu. Ya ke orang perempuan? Apa sal tengok kaki berbulu tahap babun dah tu? Mungkin kita orang ni perempuan spesies zaman batu kot. Cute tak? Ni ha zaman batu kau. Cipan betul. Kantoi lah pula. Tak boleh jadi ni. Esok kita guna cara kekerasan pula. Kekerasan macam mana, bos?